Okey, so hari ini kita akan belajar struktur atom. Okey, yang pertama dalam struktur atom ni kita nak kenal dengan nombor proton. Semua dah sedia ke? Okey, yang ini uh, topik ni adalah topik basic dalam kimia lah maksudnya. Uh, yang kita belajar nombor proton, nukleon, elektron ni kita akan guna sampailah uh, habis SPM. So, sampai tahun depan Okey. Uh, proton elektron ni ini sentiasa ada dalam uh, dalam apa bab yang kita akan bincangkan. Okey, so ini yang pentinglah kiranya basic kepada kimia. Okey. So yang pertama eh, kita nak tahu nombor proton. Apa maksud nombor proton ni? Okey. Nombor proton ni maksudnya adalah okey, uh, bilangan proton dalam nukleus sesuatu atom. Ini kena ingat. Ada dia pernah tanya dalam soalan kertas dua, apakah maksud nombor proton? Okey, ini kena kena hafal. Nombor proton maksudnya bilangan proton dalam nukleus sesuatu atom. Okey, sekejap lagi saya akan terangkan dalam uh, dengan, uh, dengan lukisan. Okey, kat mana tu proton? Okey, hubungan dia eh dalam satu uh, dalam satu atom neutral okey nombor proton ni adalah sama sahaja dengan bilangan proton dan okey dalam satu atom yang neutral maksudnya tak ada cas okey dia punya dia ada nom, bilangan proton dengan bilangan elektron dia adalah sama okey contoh je kat sini okey uh, saya bagi um, na natrium Okey, natrium bilangan proton dia adalah hmm kejap ya saya cari natrium Okey, natrium bilangan proton dia adalah 11. Okey, ini bilangan proton untuk natrium. Okey, dia ada 11 nombor proton. Okey. Natrium ni dia tak ada cas kan. Dia adalah dia Na sahaja tak ada cas. Jadi kat sini okey. Dia ada 11 proton, dia juga ada 11 elektron. Okey, untuk atom yang tiada cas, okey, dia mempunyai nombor proton dan nombor elektron yang sama boleh faham tak satu atom yang stabil okey satu atom yang stabil okey contohnya uh, natrium kalium um uh, ferum okey stabil ni sebab tak ada cas okey dia mempunyai okay? nombor proton dan nombor elektron yang sama. Okey, ini kena ingat. Ha, yang kat sini. Okey, hubungan dia. Satu atom yang neutral. Neutral ni maksudnya tak ada charge positif atau negatif. Tak ada. Okey, neutral ni maksudnya tiada charge. Okey, ha, macam ni lah Na. K, Fe. Ha. Tiada charge, dia ada nombor proton dengan nombor elektron yang sama. Ini kena ingat tau. Okey, kejap kita buat latihan. Okey, seterusnya ini nombor proton. Okey, seterusnya nombor nukleon. Apa maksud nombor nukleon? Okey, nombor nukleon ni adalah jumlah bilangan proton dan neutron. Jumlah bilangan proton dan neutron dalam nukleus. Okey, ini kena tahu maksud dia. Mesti hafal. Okey. Yang ini hafal, yang nombor nukleon pun mesti hafal. Okey, saya ulang sekali lagi. Nombor nukleon ni maksudnya, okey, jumlah bilangan proton dan neutron. Maksudnya apa? Maksudnya, okey, proton tambah neutron sama dengan nukleon aini ha, sebenarnya. tapi kalau tukar kepada ayat jumlah bilangan proton tambah nukleon uh, tambah dan bilangan neutron dalam nukleus atomnya cikgu boleh tak uh, saya tukar macam ni cikgu hasil tambah nombor proton dan nombor neutron di dalam nukleus atom boleh okey boleh ke tak ni Okay. So kat sini eh, dia ada bagi macam ni lah. Hubungan dia, dia kata nombor nukleon, okay, nombor nukleon sama dengan proton tambah neutron. Sama kan yang saya cakap tadi kan? Okay, satu lagi ni, ini yang dah berubah lah. Neutron sama dengan nukleon tolak proton. So, sama je kalau kita nak nak cari neutron, kalau kita nak cari neutron, proton pindah ke sana kan? So, awak cuma ingat yang ni je. Awak tolong ingat, awak tolong hafal satu benda je. Awak tolong hafal yang ni. Yang ni memang kena hafal tau. Wajib tau, tak ada sunat-sunat muakad ke apa semua. Ini wajib tolong hafal. Yang saya tandakan tu, tolong hafal. Okay? Boleh. Yang saya nak minta tolong hafal hari ni, nombor proton. Maksudnya, bidangan proton dalam nukleus sesuatu atom. Okey. Yang kedua, awak kena tahu okey, atom yang stabil, atom yang tak ada cas, nombor proton dengan nombor elektron dia sama. Okey, yang kedua, okey, nombor nukleon. Nombor nukleon ni adalah hasil tambah proton tambah neutron dalam nukleus atomnya. Okey, satu lagi kena ingat, okey. Proton tambah neutron sama dengan nukleon. Okey. So, dekat mana cikgu? Saya tunjukkan lagi kan? Okey. Uh, ini. Uh, ini saya lukis uh, petala. Saya lukis ni. struktur atom eh. Okey. Ini nukleus. Okey. Dekat tengah-tengah ni adalah nukleus. Saya hitamkan ini nukleus. Okey. Yang saya yang kita pernah belajar minggu lepas kan. Okey, ini adalah petala. Petala tu kalau awak ingat saya sebut pada minggu lepas, okey, ini adalah uh, kalau kita panggil dalam kimia kita panggil orbit. Ini kita panggil eh bukan bukan. Petala, petala ni sifat dia macam orbit lah. Okey. So, uh, ini adalah struktur atom. Okey. So dekat sini di mana nukleus? Nukleus ni dekat tengah. Nukleus dekat tengah-tengah. Okey. Dalam nukleus ini ada apa? Dalam nukleus ni ada proton dengan neutron. Di situlah duduknya proton dengan neutron. Boleh faham tak? Kalau faham cakap faham boleh tak? Boleh tak tolong respon faham ke tak? Boleh. Boleh. Okey. Kalau tak faham, awak terus bagi tahu tak faham tau. Ya sebab ini yang penting lah. Macam minggu lepas tu cuma macam banyak membaca kan. Jadi saya lajukan je. Okey. So kat sini awak kena ingat. Okey dekat mana kedudukan proton? Dekat mana kedudukan uh, neutron? Okey saya sebut ke saya ulang balik saya takut salah sebut tadi okey so kat tengah-tengah ni ini adalah cara kita nak lukis struktur atom okey so dekat tengah-tengah ni dia mesti nukleus dalam nukleus ada proton dengan neutron boleh so proton tambah neutron hasil tambah proton dengan neutron kita panggil nukleon okey dan dekat mana elektron elektron berada di peta di peta ni elektron ah ha, elektron berada di sini berada di pe petala. Okey? Okey. Itu yang pertama. Yang kedua. Okey, ini baru sikit saja ya. Okey. Kita buat latihan dulu. Lepas ni uh, saya akan bagi hari ni saya record, nanti saya akan masukkan videonya sekali. Uh, nanti yang ni awak tolong salin eh semua. Okey. Soalan soalan 10 cakap. Lengkapkan jadual berikut. Okey. Dekat sini kan dia bagi beryllium. Beryllium dia kata nombor proton dia adalah 4. Okey. Nukleon dia 9. Okey. Soalan sini dia tanya. Apakah bilangan proton? Okey. Rasa-rasanya bilangan proton kat sini apa dia jawapan dia? Siapa tahu? Bilangan proton kat sini empat. Pandai. Ingat, nombor proton dengan bilangan proton adalah benda yang sama. Nombor, nilainya sama. So, kalau nombor proton empat, so bilangan proton dia adalah um, empat. Okey. Bilangan neutron pula. Boleh tak cari bilangan neutron? Boleh kan? Yang kita belajar tadi, nukleon sama dengan proton Tambah neutron. Kan? Jadi boleh tak cari neutron ni? Eh? Boleh kan? Proton. Uh, kat, contoh kat sini kan? Uh, beryllium. Okey. Nombor nukleon dia berapa? Sembilan. Sama dengan proton dia. Sama dengan empat. Tambah neutron. Okey. Tambah neutron. Boleh tak cari neutron? Boleh. Positif 4 pindah ke depan jadi to. Tolak. 9 tolak 4 sama dengan berapa? 5. Itu sahaja cara nak cari dia. So, sama dengan 5. So, kat sini 5. Okay? Boleh? Okay. Cuba kita tengok pula. Beryllium ni kan ada tak dia tulis positif ke negatif? Tak ada kan? So, kalau tak ada, maksudnya dia ni stabil. Dia tak ada cas apa-apa. Maksudnya dia stabil. So, kalau stabil, okey, maksudnya nombor proton dengan bilangan elektron. Eh, bilangan proton ke? Okay, sama je. Bilangan proton dengan bilangan elektron dia adalah sama. So, kalau kat sini bilangan proton dia 4, so elektron dia adalah um, 4. Boleh tak? boleh eh? Okey so kita, kita, kita tengok pula contoh yang kedua yang pertama ni mungkin baru nak faham kan okey cuba tengok yang kedua pula okey yang kedua dia bagi uh, proton 8 nukleon 16 okey proton yang bilangan proton rasa-rasanya berapa siapa boleh tolong jawab 8 ya sama saja kan sama dengan nombor proton. Bilangan neutron. Ah guna balik rumus ni. Nak cari neutron so dekat sini uh, nukleon tolak proton. Kan? So nukleon tolak proton nukleon berapa? 16 tolak berapa proton? 8. So berapa? 8. Boleh tak? Okey dan bilangan elektron rasanya berapa bilangan elektron kat sini? Siapa boleh tolong? Ya, lapan juga sebab O oh, kat sini tak ada cas kan? Dia O sahaja. So, dekat sini pun lapan. Boleh? Okey, seterusnya kita, kita selesai kan sebab tak takut. Saya tinggalkan fosforus eh. Fosforus ni saya nak minta awak buatkan. Sekejap lagi saya akan masukkan dalam grup. Okey, so aluminium pula. Aluminium ni dia kata nombor proton dia tiga belas. Okey, nukleon dia 27. Jadi betul tak kalau saya kata bilangan proton dia 13? Betul kan? Sebab bilangan proton dengan nombor proton adalah benda yang sama. Okey? Kemudian bilangan uh, neutron. Okey, neutron okey macam mana nak cari ni? Kan? Positif pindah ke sana jadi nukleon tolak pro proton dapatlah neutron. So nukleon berapa? 27. Okey, tolak proton berapa? 13. So sama dengan 14. Okey, boleh. Bilangan elektron berapa ya cikgu? Berapa eh? Ada cas tak kat sini? Ada cas tak? Tak ada kan? So kalau tak ada, maksudnya bilangan elektron dia adalah 14. Betul tak? 14 kan? Berapa ya? Salah, berapa? Ya, yeah, pandai. Saya sengaja je ke salah. Okey, salah kat sini. So jawapan dia adalah 13. Yang ini yang betul. Okey? Okay. Boleh. So yang ini saya nak tinggalkan untuk awak buatlah. Okey. Seterusnya. Bo boleh tak ni? Okey. Kita saya pergi laju dulu. Okey, ni latihan lagi. Okey. Yang ini macam saya lukis tadi. Yang ini kan. Yang kat tengah-tengah ni adalah uh, nukleus. Yang yang ni adalah orbit lah. Yang bulat-bulat ni. Okey, yang kat tengah-tengah tu nukleus. Okey. So dekat sini dia suruh labelkan, okey, mana satu elektron, mana satu uh, neutron elektron, neutron dan proton. Okey. So ini dia bagi dia bagi litium Okey. So elektron, ingat lagi tak saya bagi tahu minggu pada minggu lepas, elektron ni cas dia apa? Pandai. Kalau macam oh, siapa yang masih lupa kan, elektron dia punya singkatan dia E negatif. Okey. So dekat sini mana negatif dia? Negatif ada dekat sini kan? Ini negatif kan? So, kita labelkan dia sebagai elektron. Okay. Seterusnya. Okay. Neutron. Neutron ada cas tak? Tak ada. So, kalau tak ada cas, yang mana satu? Yang hitam ke yang putih ni? Eh. Hitam pandai. So, kat sini kita labelkan dia. Uh, neutron. Dan last sekali kita tahu proton dia charge positif. Okay, so positif dekat sini proton. Sekejap, okay. Okay, seterusnya. Saya pergi laju dulu eh. Okay, soalan lagi supaya kita dapat terus eh. Okey. Uh, Raja 12 menunjukkan susunan elektron bagi satu atom beryllium. Okey. Um, yang pertama soalan dia, eh, kita baca dulu soalan dia. Okey. Dekat X ni, ini adalah elektron lah. Okey. Dia ada bagi tak? Okey. X ni elektron dia kata hitam ni neutron. Uh, yang putih bulat ni adalah proton. Okey. Bila kita nak jawab soalan, kita kena tengok dulu. Okey, kita kena kaji dulu soalan apa. Okey. Soalan A dia tanya, nombor proton bagi beryllium ialah 4. Apakah yang dimaksudkan dengan nombor proton? Soalan kertas 2 bahagian A. Dia ada tanya, apakah maksud nombor proton? Sebab tu saya minta awak tolong hafal. Ini nilainya satu markah. Siapa boleh bantu saya jawab? Apakah maksud nombor proton? Siapa kat sini bertanggung jawab? Uh. <laughs> okay. Saya, uh, oh, Pang. Pang eh? Uh, ah, ya, apa Pang? Ya, bilangan proton dalam nukleus sesuatu atom. Ini kena hafal sebab soalan struktur atom ini adalah biasanya pada kertas dua soalan pertama. Biasanya. Okey. Ini memang uh, yang pentinglah. Okey. Kena hafal. Okey. Soalan seterusnya. Dia tanya. Okey. Nyatakan. Okey. Dia kata nyatakan. Okey. Bilangan proton. Dia suruh kira. Okey. Jadi bilangan proton kat sini berapa? Proton yang warna putih kan? Berapa? Satu, dua, tiga, empat. So, bilangan proton dekat sini ada um, empat. Itu je soalan dia. Senang kan? Kalau kita faham, senang. Okey. Dia tanya bilangan elektron. Elektron kat mana? Elektron ni yang tanda X. Ini elektron kan? Dia dah labelkan. Okey. So, kita kira saja Satu, dua, tiga, empat. So, tulis saja empat. Dia so nyatakan bilangan saja. Okey. Neutron. Neutron kat mana? Neutron. Oh, warna hitam ni neutron. So, kita kira. Satu, dua, tiga, empat. Okey. Nukleon kat mana? Ni proton, neutron, elektron. Nukleon. Ya? Yeah? Ada lima ke? Oh, minta maaf, minta maaf. Ah. So, <laughs> kita, okay. Satu, dua, tiga, empat, lima. Oh, okay, okay, okay. okay. Saya padam. Okay, lima. Ah, jauh, tolong bagi tahu tau kalau salah. Okay, lima. Tak perasan satu lagi. Okay. Nukleon kat mana? Tak ada pun nanti kat sini nuklon. Macam mana kita nak cari nukleon ni? Yeah, lima je. Okay. Uh, proton tambah neutron. Jadi berapa? Empat tambah lima. So, berapa? Ya, yeah, itu sahaja. Ini soalan kertas 2 tau. Kalau kita faham, sepuluh 10, 10 markah kat sini dalam tangan. Okey? Okey, so seterusnya. Okey kita nak wakilkan nombor piawai dalam atom okey uh, contoh uh, maksudnya kita ah, tepi dulusah okey yang pertama eh kita nak tulis uh, atom okey yang pertama kita nak tengok kepada simbol unsur Okey. Maksud simbol unsur ini tak payah tak payah. Ini tak payah hafal lah kita tahu je. Maksud dia ni tak payah hafal, okey. Simbol kimia ditulis dalam bentuk ringkas untuk mewakili unsur tertentu. Okey, yang pertama kita nak belajar simbol unsur. Okey. Contohnya, eh, kita pergi straight jelah contohnya kat sini. Okey. Uh, kalium. Okey. Kalium dia punya simbolnya adalah K. K saja. Okey. Kalium. Okey simbol dia K saja dan dia ditulis dengan huruf besar. Kalau dalam peperiksaan, okey awak tulis macam ni. K kecil salah, tak ada. Okey. Seterusnya uh, ni nitrogen, nitrogen simbol dia adalah N besar. Kalau tulis N kecil salah. Okey, fluorine, fluorine F. Okey, sulfur S. Cikgu, macam mana buat cikgu ni? Kalau kalium dalam bahasa Melayu, bahasa Inggeris dia adalah potasium. Ini bukan potoizium eh. Ini potasium. Potasium cikgu. Bahasa Melayu kalium jadi K lah simbol dia. Bahasa Inggeris adalah potasium jadi simbol dia P eh cikgu. Tak, bukan. Tak boleh. Okey, so kalau potasium ni you kena tahulah kalau so soalan akan diri bahasa. Okey, soalan akan dalam dua bahasa. So, kalau, you kena tahu, kalau potasium tu adalah kalium. Kalau potasium ni, dia punya simbol dia adalah K lah. Tak adanya, tak adanya K ke atau P, tak ada. Okey, kalium atau potasium benda yang sama. Okey, dia punya simbolnya adalah K. Okey, sekejap ya. Okey. Okey, seterusnya. Uh, nitrogen bahasa Melayu macam ni. Sama je bahasa Inggeris. Okey, sulfur bahasa Melayu dengan bahasa Inggeris sama lah. S. Okey. Uh, tak ada masalah. Okey, seterusnya. Ya ini kalau uh, simbol itu satu word sahaja. Maksudnya kalau kalium K. Kalau um, fluorin uh, F. Okey, macam mana pula kalau uh, simbol dia tu diwakili oleh lebih daripada dua uh, satu perkataan. Contohnya macam ni. Okay. Contohnya magnesium. Mg. Magnesium. Magnesium simbol dia adalah mg. Okay. Jadi macam mana nak tulis. Okay. Huruf pertama dia mesti huruf besar. Huruf yang kedua dia mesti huruf ke kecil. Ha, macam ni lah. Lithium. So dia punya... Simbol dia adalah Li. Okey. Uh, lagi, uh, Natrium. Natrium. Dia punya, uh, simbol dia adalah Na. Dan untuk pengetahuan awak, Natrium tu dalam bahasa Melayu. Bahasa Inggeris dia adalah Sodium. Okey. Tapi, kena tahu kalau Sodium, maksudnya itu adalah Natrium. Okey. Lagi apa? Ferrum. Eh? Uh, dia punya simbolnya dia adalah F, E. Okey. Uh, lagi. Um, bromin. B, R, O, M, I, N. Okey. Dia punya simbol dia B, R. Okey. Syarat nak tulis dia. Huruf pertama huruf besar. Yang huruf kedua adalah huruf ke kecil. Okey. Seterusnya. Okey. Latihan 13. Lengkapkan jadual di bawah. Okey, ini daripada pendengar tadi kan? Okey, kita nak uh, lengkapkan jadual ini. Okey, hidrogen. Hidrogen simbol dia apa awak rasa? Simbolnya adalah, ni biasa awak berjumpa kan masa form 1, form 2, form 3 dalam sains kan? Hidrogen simbolnya adalah H. Besar. Kalium bahasa Melayu. Potasium bahasa Inggeris. So simbol ni mana satu? K ke P? Simbolnya adalah K. Okey. Kalau F ni cikgu apa cikgu F? Ha aku rasa F ni apa? F ni adalah fluorin. C adalah karbon oksigen. Ha, siapa tahu? Danish, Danish tahu tak oksigen si dia punya simbol apa? Danish, simbol oksigen apa dia? Tahu tak? O2. Uh, O2 tu dah gas, oksigen. Ini gas. Kalau oksigen sahaja. Betul lah tu. Pandai. Ah ha, itu je. Okey. Kalau boron. Uh, siapa eh? Yuki. Uh, Yuki ada Yuki? Tak ada. Nagulan. Nagulan. Kalau boron tu apa uh, dia punya simbol? Nagulan. Abi ke cikgu. Bagus. Ha, itu je. Boleh tak? Boleh kan? Okey. Yang latihan ke-14. Okey. Lengkapkan jadual di bawah. Okey. Kalau tak di, yang simbol dia ada satu word sahaja. Yang ini kalau uh, simbolnya ada banyak. Okey. Contohnya aluminium. Ha, rasa-rasanya apa ni? rasa-rasanya. Siapa jawab ni dia handsome? Ke dia cantik? Pandai. Memang cantik lah ni. K okay, A, L. A huruf besar, L huruf kecil. Ha, ni tak apa tau. Bahasa Melayu, Bahasa Inggeris sama. Okey, cuba tengok yang Argentum. Argentum bahasa Melayu tau. Bahasa Inggeris silver. Rasa-rasanya Argentum ni simbol dia apa? Pandai. A huruf besar, G huruf kecil. Jangan awak pandai-pandai pandai pula. bahasa Saya bahasa Inggeris cikgu. So, uh, Argentum, S, I. Salah. SI ni silikon. Okay. So, uh, kena, kena alert lah bahasa Melayu, bahasa Inggeris simbol dia tu. Okay. Kalsium. Bahasa Melayu KAL. Bahasa Inggerisnya CAL. So, rasa-rasa simbol dia apa kat sini? KL. Kuala Lumpur. Salah. yes. CA. Ah, macam tu. Jadi macam kena kita kena alert lah. Tapi benda-benda ni, unsur-unsur ni kita akan jumpa dalam masa dua tahun ni. Ini je kita akan jumpa. So, kalau awak tak hafal pun, awak akan ingat automatik lah. Okay, awak jangan risau lah. Okay, see you. Rasa-rasanya CU ni mewakili simbol apa? Yeah, pandai kuprum. Ha, ah, okay. Klorin, tengok tengok. Klorin, bahasa Melayu, K-L-O. Bahasa Inggerisnya, C-H-L-O. Ah, ha. Rasa-rasa simbol ni ni apa dia? Siapa tahu? CF. Pandai. Okey, last sekali. Bahasa Melayu ferum. Bahasa Inggerisnya ion. Kita panggil besi. Ferum ni besilah. Ada banyak nama. Kalau orang kata besi, besi tu ferum lah. Okey, rasa-rasanya simbol dia apa? Pandai. orang oh, dah ada tadi eh. Okey, F, E. Semua alert lah. Okey, bagus. Okey. So, kita teruskan lagi eh. Okey. Tadi uh, kita tahu simbol. Okey, sekarang ni. Okey. Kita dah belajar kan. Dalam satu atom, dia ada tiga subatom. Iaitu proton, neutron, elektron. Proton cas positif, elektron cas negatif. Ada neutron. Ini tiga subatom ni aku kena ingat. Okey. So, macam mana kita nak tuliskan okay, atom itu dalam bentuk piawai. Ini kita panggil bentuk piawai. Okay. Soalan ada tanya dalam kertas 2 juga ni. Bentuk piawai. Okay. So, cara dia. Okay. Uh, atom tu kita tulis besar. X. Nombor proton kita tulis kat bawah. A ni mewakili nukleon. Um, Z ni mewakili nombor Proton. Okey, X ni adalah uh, simbol unsur tu. Okey, kita pergi kepada contoh terus eh. Ini kita panggil uh, uh, nombor piawai dia lah. Okey, bentuk piawai dia. Okey. Okey, saya tulis kat sini sebab tak nampak. X, A, Z. Ini nukleon, ini proton. Okey. So tengok eh, jadual 15 menunjukkan tiga unsur dengan nombor proton dengan nombor nukleon. Okey. ada dia masuk kejap. Okey. Okey. Um, yang pertama eh, kita nak lukis. Okey. Soalan dia, dia kata, berdasarkan jadual tujuh belas, tulis perwakilan piawai bagi atom-atom di bawah. Okey. Dia suruh tulis. Tulis macam mana ni? Okey. Natrium, sodium, natrium. Ah, Dia suruh tulis macam ni lah. Bentuk X, uh, A atas ni nukleon, bawah ni uh, proton. Okey. So, dia suruh tulis uh, natrium. Natrium. natrium dia punya simbol dia apa dia? Siapa tahu? Tadi dah ada kat atas kan? Sodium. Natrium. Natrium simbol dia apa? Uh, N ke? Ah, NA. So, macam mana kita nak tulis okay, uh, untuk nombor perwakilan pihawai ni? Okay, so, cara dia untuk natrium tulis NA. Okey. Atas ni nombor nukleon. So ada tak Nobel dia bagi nombor nukleon? Nukleon ada berapa? 23. So 23 uh, bawah dia nombor proton. So 11. Itu je. Boleh? Okey, seterusnya kita buat lagi yang eh? oksigen. Oksigen dia punya tadi kita dah belajar dah dia punya simbolnya adalah O. Okey, kalau O2 tadi ini adalah gas tau. Kalau oksigen saja O. Okey, so O kita jadi O. Okey. Nak tulis dalam bentuk piawai, atas ni ada nombor nukleon. So nukleon 16, okey. Proton dia berapa? 8. Itu je cara dia. Boleh? Magnesium. Simbol dia adalah Mg. Yang ini saya nak minta awak tulis boleh? Boleh kan? Okey eh? Boleh saya teruskan dulu. Okey. Soalan B. Ha, ini pada kertas dua tau. Dia satu markah. Nyatakan perwakilan piawai bagi atom Y. Ah, ha, Dalam jadual berkala tak ada atom Y tau. Tapi tak apa. Soalan dia bagi atom Y. Jika atom itu ada berapa? 35 elektron, 46 neutron. Okey, macam mana kita nak buat ni? Masalahnya cikgu, bila kita nak tulis dalam bentuk piawal, kan kita buat macam ni kan? A, uh, X, okey. A, Z. Okey, yang uh, A ni nukleon. Okey, nukleon. Yang Z ni adalah proton. Masalahnya, dia bagi maklumat apa? Dia bagi maklumat elektron. Boleh tak kita kita nak buat ni? Okey. Jadi kat sini awak boleh kan? Ha. Okey. Keywords dia awak tengok. Y ni kan ada cas tak? Tak ada kan? Tak ada kan? Y ni tak ada cas kan? Awak ingat tak saya cakap? Uh, kalau dia tak ada cas, okey, nombor proton dengan nombor elektron adalah sama. Okey. So kat sini dia kata 35 elektron. 35 elektron maksudnya atom Y juga dia mempunyai 35 proton. Boleh sebab okey atom yang stabil dia mempunyai nombor elektron dan nombor proton yang sama. Okey. So kalau dekat sini bagi 35 elektron, so maksudnya Y ini dia ada juga 35 proton. Okey. Okey, proton dah ada. Nukleon pula. Macam mana? Kat sini dia bagi neutron. Okey. So ingat balik rumus dia nukleon sama dengan proton tambah neutron elektron. Okey, boleh tak cari nukleon? Boleh. Proton dia berapa? 35. Neutron dia berapa? 46. So, boleh tak kita kira? 5 tambah 6, 11. 4 tambah 4 eh, 8. Betul tak yang saya kira? 81 ke? Betul kan? Takut salah kira. Okay. So, dah selesai. Uh, proton dah ada. Okay. Uh, proton dah ada. Uh, nukleon pun dah ada. Dah boleh tulis kan? Okay. Jadi, jawapannya di sini adalah. Okay. Uh, dia kata atom Y kan? So, Y. Atom Y. Okay. Uh, nukleon dia berapa? 81. Tulis kat atas. Okey. Okay. Proton dia berapa? 35. Tulis 35. Itu sahaja. Boleh tak? Okay. So, uh, tengok. Kalau dia bagi atom boy, atom boy lah. Kalau dia bagi natrium, tu tukar kat sini natrium. Uh, tengok bergantung pada pada soalan yang diberi. Okey, seterusnya. Okey, ini latihanlah. Okey, kita terus buat latihan. Okey, latihan 16. Lengkapkan jadual di bawah. Okey. Yang boleh bagikan. Uh, B. 15. Ini nombor nukleon dia. 5 nombor proton. B. B ni rasa-rasanya mewakili unsur apa ya? Okey. Pandai. Alhamdulillah. B mewakili boron. Nombor proton dia berapa kat sini? Ha, rasa-rasa ni? Lima, Alhamdulillah. Okey, nukleon dia berapa? Yeah. Okey, bilangan proton. Ini nombor proton, cikgu. Ini bilangan proton. Benda sama je. Tak payah nak, tak payah nak apa susah-susah. Nombor proton, bilangan proton, benda yang sama. Okey, nombor yang sama. Okey, elektron, ada cas tak B ni? Tak ada kan? So berapa nombor dia punya elektron? Berapa ya? Nombor elektron dia? Yeah, lima. Okay. Neutron. Boleh tak cari nombor neutron dekat sini? Macam mana cikgu? Kena ingat baliklah. Nukleon sama dengan proton tambah neutron. So, nak cari neutron, proton pergi ke sana. Neutron sama dengan nukleon tolak pro proton. Okey, so nukleon ni berapa? 11. Tolak proton ni berapa? 5. So, sama dengan 6. Hmm, boleh? Boleh. Okey. So kalau boleh, uh, boleh tak kalau saya nak minta awak siapkan yang ini? Boleh eh? Nanti saya saya record yang ini. Jadi saya akan masukkan uh, pembelajaran kita ni kalau tak faham, uh, kita saya akan masukkan video lah dalam grup nanti. Okey. Seterusnya kita pergi kepada struktur atom. Sikit je, ini saya nak habiskan sampai lukis. Okey, so struktur atom. Okey, ya, ingat tau, dalam struktur atom, okey, dia ada subatom. Okey, subatom ada tiga, iaitu apa dia? Ke okay. proton, neutron, elektron. Okey, ingat yang saya lukis tadi, dia kata dalam nukleus ni, ni, ini kalau dalam kimia ni, Uh, kadang kadang kita kena lukis uh, daripada lukisan tu kita faham kan okey proton dalam nukleus kalau nak hafal semua ni uh, jadi macam uh, banyak sangat okey so sekarang ni okey cikgu macam mana okey yang ini err uh, yang ini yang nak suruh uh, nak ni okey uh, struktur atom eh okey kalau kita lukis tengah-tengah ni adalah nukleus ni nukleus okey nukleus. Lepas tu kan kalau struktur atom dia ada petala kan? Petala. Okey. So ingat, kalau soalan tanya apa uh, sebutkan uh, tiga sub atom. Okey, tiga sub atom tu apa? Tiga sub atom itu adalah Okey proton dalam nukleus, dalam nukleus, neutron dalam nukleus dan elektron dekat petala. Okey, itulah. Okey, jadi jawapan awak cukuplah kalau tanya nyatakan uh, tiga subatom yang ada. So jawapan dia adalah proton, neutron, elektron. Okey? Seterusnya. Okey. Dia kata, lengkapkan jadual berikut dengan melukis struktur atom bagi setiap atom yang diberi. Ha. ini macam saya lukis tadi. Okey, yang ini beryllium ni dah bagi contoh. Saya buat, kita buat yang A eh. Okey, so yang A ini saya nak cari kalau merah. Okey, bilangan proton, dia bagi fluorin. Fluorin, atas ni nombor nukleon kan 19, bawah ni adalah 9 iaitu proton. Ah ha, ni fluorin F. Okey. So proton di bilangan proton dia berapa? 9. Neutron macam mana nak cari neutron eh? Ah, oh, kan pandai. 19 tolak 9 sama dengan 10. Okey, nukleon tolak proton dapatlah neutron. Elektron? Yeah, pandai. Sebab fluorin tak ada cas kan? So, tak ada cas, proton dengan elektron uh, nilainya adalah sah, sama. Okay, so saya so, dia, suruh lukis dah dulu. Okay, macam mana? Okay, so di mana proton, uh, kita lukis kat tengah. Alah, kejap. Okay, so cara nak lukis dia, kita buat bulat dulu. Alah, hai, buruknya awak buat cantik eh. Okey, so dekat tengah ada apa? Dekat tengah ada proton dengan uh, neutron kan? Ada berapa proton? Proton, Alah, kecil sangat kejap. Okey. Okey, so kat tengah ada proton dengan neutron kan? Ada berapa proton? Ada sembilan. So tulis sembilan proton. Ada berapa neutron? Ada sepuluh neutron. Okey, untuk elektron pula, okey. Pad, uh, saya ajar terus eh. Okey. Dia ada petala kan? Alah buruknya. Alah tak jaya. Kenapa buruk di saya hari ni? Nanti awak buat, buat secantik sikit eh. Macam mana kita nak buat ni? Okey. So, uh, petala pertalian elektron ada sembilan kan? Okey. Macam mana kita nak tulis sembilan tu? Okey. Uh, untuk petal ini tengah-tengah ni nukleus kan? Okey. Petala pertama ni kita kena isi elektron dia dua je. Paling banyak dua. Okey, kalau dia kata elektron dia satu, satu lah. Okey. So, petala pertama ni kita kena isi dengan dua je elektron. Satu, dua. Nanti awak tukis, bulat tu cantik sikit tau. Ini tak tahulah kenapa ni hari ni. Okey dua. Okey, petala kedua ni, okey, kita kena isi paling banyak 8. Petala pertama isi elektron dia paling paling maksimum 2. Petala kedua paling banyak kena isi 8. Petala ketiga dan seterusnya tu paling banyak 8 lah. Okey, 2 8 8 8 8. Okey. So sekarang ni kan elektron dia ada ada 9 kan? Okey. So petala pertama dah isi 2. Okey, so ada lebih berapa lagi? 9 tolak 2 sama dengan berapa? 7 kan? Okey, so petala kedua mesti ada 7 lah. Okey, cara dia mesti ada pasangan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ah, macam ni. Cara lukis dia. Okey. So, bila kita kira berapa elektron yang ada? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan. Total dia mesti ada sembilan. Macam yang kita kira ni. Tapi cara lukis dia macam ni lah. Petala pertama, kita isi elektron dia dengan dua. Okey, petala kedua dan seterusnya tu kita kena tulis uh, kita kena kira sampai uh, sampai 888 lah. Kalau kat sini cikgu, petala kedua cikgu tak 7 je. Ah, uh, tak apalah asalkan dia cukup 9. Okey, uh, seterusnya eh. Oksigen. Proton dia berapa? 8. Neutron. 16 tolak 8 kan? 16 tolak 8 sama dengan 8. Ha? Ah ha, lapan kan? Jawapan ada lapan kan? Ah ha, okey. So kat sini kan macam mana kita nak nak lukis struktur atom. Okey, so nak lukis struktur atom dekat sini, okey yang pertama kita lukis nukleus dulu. Nukleus. Tengah. Dalam dia ada apa? Proton dengan neutron. Berapa proton? 8 proton neutron ada berapa? 8 neutron. Okey, dah settle. Okey, seterusnya elektron. Elektron berada pada petala, betul? Okey, so petala pertama. Ingat, petala pertama kita kena kita kena lukis hanya dua sahaja. Walaupun ada 100 elektron, petala pertama dia mesti dua sahaja. So kita lukislah macam ni. Bulat. Cikgu bosan cikgu. Asyik bulat je cikgu. Okey. Nak lukis elektron tu ada dua ada dua bentuk je. Standard dua bentuk. Okey. Yang pertama. ni petala eh. Yang pertama awak boleh buat bu, uh, bulat. Okey. Ataupun awak tulis pangkah. Ini je bentuk. Okey. Dia tak boleh eh. Kalau lukis petala kan. Cikgu saya tak suka cikgu. Saya jiwa saya seni cikgu. Okey. Saya lukis seni cikgu. Sebab jiwa saya halus. Saya suka cinta ni. Tak boleh. Salah. Dia hanya pangkah atau bulat sahaja. So, dia tak boleh campur. Kalau bulat, bulatlah. Kalau pangkah, pangkahlah. Yang mewakili elektron tu. Okay? So, dua. Petala pertama dah isi dua. Tinggal berapa lagi? Lapan tolak dua sama dengan enam. Kan? Okay, so kita tukis petala yang kedua ada berapa? Enam kan okey secara so, dia macam ni eh okey 1 2 3 4 5 6 faham tak so ada lapan dia kena ada uh, atas bawah kiri kanan okey ah uh, so macam ni lah. okey okay? uh, tak apa ini kita akan lah. nanti masuk ikatan ni kita akan praktis lagi banyak tahun ni kita akan belajar benda ni je Okey, saya pergi terus eh. Okey, seterusnya soalan. Okey, soalan dia dia tanya. Hmm, nukleus terletak di mana? Eh, nukleus terletak di tengah apa eh? Di tengah atom. Yeah. Okey, seterusnya. Nukleus mengandungi ada berapa nukleus? Ada nukleus dia ada apa? nukleus ini nukleus satu tengah ni kan? Ada apa? Satu proton dan satu neon neutron. So, satu proton dan neutron. Ha, itu sajalah. Ni kalau kertas dua ni, kalau boleh, kalau ditanya tanya ni, memang kena harap-harap betul lah. Okay. Elektron bergerak mengelilingi, mengelilingi apa? N Yeah, bagus. Nukleus. Elektron bercas apa? Negatif. Ah, ha? elektron cas. Cas tu maksudnya positif ke negatif? So, negatif. Atom mengandungi berapa elektron? Ada berapa dia lukis elektron ni? Satu elektron sahaja. Boleh? Okey. Saya, saya teruskan lagi eh. Okey, ya ini yang saya cakap tadi. Okey, dia, dia, datang kemudian. Okey, susunan elektron. Okey, susunan elektron bila kita, kita nak lukis, okey, uh, suatu so atom ni kan? Okey, petala pertama kita kena isi elektron dengan dua sahaja. Petala kedua kita kena isi lapan. Petala ketiga lapan. Petala keempat lapan. Okey, ini saya dah terangkan tadi eh. Okey seterusnya kita nak belajar electron valence macam banyak kan tapi sebenarnya insyaallah okey kot okey electron valence electron valence ni maksudnya apa okey elektron uh, electron valence ni adalah elektron yang terletak di petala terluar sekali dalam sesuatu atom okey contohnya eh contohnya yang kita lukis tadi kan ah yang kita lukis tadi okey kita tengok kan kita susun kat sini kan. Ada dua, ada dua ada dua petala kan. Petala kedua ni, petala yang kedua ni yang saya highlight kat sini, okey. Ini kita panggil electron valence. Bila kita lukis dia tu dia berada paling luar. Maksudnya macam ni lah. Kalau kita adik-beradik kan, saya ni anak bongsu. Bongsu tu maksudnya adalah electron valence. Dia berada paling jauh, paling luar. Paling akhir sekali. Faham tak? Okay. Okey, so elektron valence ni adalah elektron yang paling berada di luar sekali. Okey, contoh kat sini eh dia bagi. Dia bagi okey, um okey sifat dia. Okey, uh, saya baca dulu eh. Okey, sifat eh. Sifat unsur dengan bilangan elektron valens yang sama mempunyai sifat kimia yang sama. Okey. Uh, kalau dia ada electrovalence yang sama, dia punya sifat kimia yang sama. Saya baca dulu lepas ni saya terangkan. Okey. Seterusnya, okey, dia bagi contoh natrium. Okey. Natrium ni kumpulan satu. Macam mana saya tahu dia kumpulan satu? Okey. Daripada nombor proton. Okey. Natrium dia mempunyai nombor proton dia 11. Natrium ni stabil eh. Okey, dia ada nombor proton 11. Maksudnya dia punya dia juga ada 11 ele 11 elektron. Okey, bila kita susun, bila kita nak lukis uh, struktur atom yang bulat-bulat bulat, bulat, bulat. okey kita kena kenalkan macam ni dulu. Petala pertama, okey dia ada 11 elektron eh. So bila kita nak lukis, biasanya kita akan uh, susun dia punya elektron dulu. Petala pertama kita isi dengan 2. Okey, petala kedua nak isi berapa? Okey, 2. Petala kedua mesti isi 8, betul? 2 tambah 8 sama dengan berapa? 10. Kan? 2 tambah 8 sama dengan 10. Dia ada elektron dia berapa? 11. Faham tak? sebelas. So dah cukup belum? Belum. So susunan elektron untuk natrium adalah dua, lapan, satu. Bila kita tambah, dua tambah lapan, sepuluh. Sepuluh tambah satu, sebelas. Boleh faham tak? So ini susunan elektron valence. Ini, ini susunan elektron. So kat sini bila kita lukis dia akan last sekali akan ada satu buah kat luar. Okey, elektron valence kat sini adalah satu. Okey. Maksudnya, okey, natrium ni last kali dia satu kan. Maksudnya natrium ni adalah dari kumpulan satu. Okey. Dia ni dari kumpulan satu dan dia berada pada kedudukan yang ketiga. Okey. Berada pada kedudukan yang ketiga. Macam mana saya tahu? Macam mana? Okey. Ini kedudukan Uh, sebab dia punya kala. So, uh, kedudukan yang ketiga kenapa? Sebab dia ada kala satu, dua, tiga. Okey, kedudukan itu kita panggilkan nama dia adalah kala. Kala tiga. Kala ni maksudnya dia berada pada kedudukan yang ketiga dalam kumpulan satu. Boleh? Okey. Saya ulang balik. Uh, susunan elektron untuk natrium adalah 281. Macam mana saya dapat? Ini 11. Nombor elektron dia 11. Okey. So, mula uh, merumulakan uh, susunan elektron uh, mesti C2 kan? So, 10 11 tolak 2 sama dengan 9. Ingat kala kedua eh dia mesti isi dengan 8 paling banyak kan? So, tu 8. Dah cukup 11 belum? 2 tambah 8 sama dengan 10. So, satu lagi tulis selepasnya. Okey. So, kat sini, daripada sini kita dapat tahu, okey, natrium ni adalah kumpulan satu. Macam mana daripada elektron valence dia? Satu, so dia daripada kumpulan satu. Dan dia berada pada kala yang ketiga. Kenapa kala yang ketiga? Sebab dia ada tiga orbit dia. Okey. Kala tu maksudnya kedudukan yang ke tiga dalam kumpulan satu. Okey, uh, nak faham. Okey. So kita buat ini. Kita buat soalan ya. Okey. Tuliskan nombor proton dan susunan elektron. Saya akan habiskan di sini sajalah. Sekejap lagi. Yang ni saya akan masuk depan lah. Uh, esok eh. Esok. Okey. Um, 95 minit. Okey, saya masuk satu sikit lagi eh? Okey, nak awak nak rehat. Okey, tuliskan nombor proton dan susunan elektron bagi setiap atom. Okey, so kat sini dia bagi litium tiga. Okey, nombor proton dia tiga. Dan susunan elektron dia dua satu. Okey, oksigen pula. Okey, kenapa dua satu cikgu? Ingat, okey, bila kita nak buat susunan elektron. Okey, petala pertama petala pertama kita kena isi dengan dua. Okey, petala seterusnya kita boleh isi dengan berapa? Lapan. Okey, jadi kat sini kan? Jadi uh, petala pertama isi dua. So, tiga tolak dua ada lebih satu lagi. So, satu. Okey. So, kat sini pula kan? Uh, susunan elektron. Dia bagi oksigen. Oksigen, susunan elektron adalah dua enam. Okey, dia tanya berapakah nombor proton? Ingat, ini nombor elektron cikgu. Okey, macam mana nombor proton? Ingat, atom yang stabil yang tak ada cas, dia ada nombor proton dengan nombor elektron yang sah, sama. So, kat sini dia susun kan? So, nak tahu nombor oksigen? 2 tambah 6 sama dengan lah 8. So, daripada oksigen ini, kita dapat tahu oksigen ni berada pada kumpulan, kalau 6 ni maksudnya kumpulan 16. Enam ni maksudnya kumpulan enam belas Dan dia berada pada kala yang kedua Maksudnya kedudukan yang kedua pada kumpulan enam belas Okay, nanti kita akan belajar jadual berkala Okay, beryllium Beryllium, nombor proton dia empat Okay, susunan elektron Okay, macam mana kita nak buat? Okay, ingat Kalau kita nak susun Okay, nombor pertama dia mesti dua Dua titik. Ada lebih berapa lagi? Empat tolak dua sama dengan apa? Dua. Petala seterusnya kita isi dengan du? dua. So bila kita tambah dia akan jadi empat. Okey. Saya buat C eh. Saya takut awak uh, tak faham. Tapi esok saya akan balik. Okey. Magnesium. Magnesium. Okey. Nombor proton dia dua belas. Dia suruh kita susunkan elektron dia. Okey. Macam mana? Ingat yang pertama kita kena isi dua sahaja. Susunan elektron yang pertama dua. Okey. Dua belas tolak dua sama dengan berapa? Sepuluh. Okey. Sepuluh tapi ingat yang kedua kita kena isi paling banyak lapan. Sepuluh tolak lapan sama dengan berapa? Dua. So. Dua. Dua. Lapan. Dua. Bila kita tambah? Dua tambah lapan sepuluh. Sepuluh tambah dua. Dua belas sama kan nombor elektron dengan nombor proton. Okey, neon disusun dua, 28, so nombor proton dia dua tambah lapan sama dengan 10. Okey, dan last sekali sulfur. Sulfur saya nak minta awak buatlah. Okey. Boleh. Okey. So itu sahaja untuk hari ini dah lebih masa 9:10 dah kita habis kan? Ada 2 minit lagi. Okey. So dah habis dah yang kita belajar hari ni. Boleh faham tak?